Rohani binti Haji Borhan. Saya selaku pengarah urusan SHRF, iaitu singkatan kepada Sharifah Food Industri Sdn Bhd. Sharifah Food adalah pengeluar makanan ready to eat, ready to cook dan base. Kami sudah beroperasi di kilang terletak di Batu Cave lebih kurang dalam 10 tahun. Di sini saya memberi kemudahan ya kepada semua, tak kira Melayu, India ataupun Cina, Chinese, untuk memberi kepuasan makanan yang disediakan seperti masakan di rumah. Kebakaran saya ialah di dalam bidang masakan Melayu. Jadi di sini saya mencuba untuk memasarkan produk-produk ke luar negara. Kilang kami ada mempunyai persijilan yang diwajibkan ya untuk antarabangsa. Sharifah Food mengeluarkan 21 menu. Di antara yang teratas ialah seperti nasi biryani gamayam, nasi goreng kampung, sambal tepi sotong, rendang dinding dan kari ayam. Cara penyediaannya adalah amat mudah. Seperti menggunakan satu air panas dengan merendamnya selama 3 minit. Yang kedua, menggunakan microwave. Kelebihan produk Sharifah Food adalah dia boleh ketahanannya 2 tahun tanpa bahan pengawet, tanpa bahan pewarna, dan keenakan rasa masakan Sharifah ni seperti masakan ibu dan masakan di rumah. Kami menggunakan bahan-bahan yang terdiri daripada bahan-bahan yang berkualiti. Dapatkan produk kami di Lotus, Ion, Maitin dan Rosyamat. Boleh juga dapatkan secara online di Facebook dan Instagram atau hubungi kami melalui 017-494-5234. Ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada TMEF 360 kerana menyediakan platform kami yang meluas untuk bisnes kami. Kami daripada Sharifah Food Industri Sdn Bhd dari Selangor, TMEF awesome!